Konnichiwa, ogenki desu ka? Okey, hari ini kita akan buat ulang kaji. Tajuk kita adalah Doko e ikimasu ka? Doko e ikimasu ka? Okey, hari ini verb yang kita akan belajar, dia datang tiga serangkai. Dia datang tiga serangkai, tiga sekali. Di mana setter patterns dia sama dan mereka juga ketiga-tiga kata kerja ini menggunakan partikel yang sama iaitu e. Okey, apa kata kerja itu? Ikimas. Okey. Kimas dan kaerimas. Ikimas, kimas dan kaerimas. Ikimas. Apa maksud ikimas? Ikimas maksud je pergi. Pergi. Okey. Kimas maksud dia datang. Okey, datang. Dan kaerimas maksud dia balik. Okey. Ikimas ni maksud dia bila kita bergerak dari point A ke point B. Contoh kita dari rumah, kita nak ke sekolah. Ikimas. Okey. Ikimas. Okey, apa perbezaan ikimas dengan kimas ni? Okey, dia dalam bahasa Jepun, dia tak sebut saya akan datang ke tempat awak. Okey, dia tak guna benda, dia tak guna perkataan kimas untuk ayat seperti ini. Okey, dia akan gunakan ikimas. Apabila kita bergerak, kita di point A, kita bergerak ke point B, maka dia menggunakan ikimas. Dia tak pakai kimas. Okey. Bila dia pakai kimas ni, apabila sahabat kita, kawan kita, orang lain ataupun sesuatu datang ke tempat kita. Okey, baru kita guna kimas. Okay? Faham eh? Okey, dan seterusnya kaerimas. Kaerimas. Kaerimas ni maksud dia balik. Balik. Okey, dia cuma digunakan kita balik tu ke tempat kita, our own place, ke tempat kita. Contohnya, kita balik ke rumah kita. Ie kaerimasu. Kita tak boleh cakap kita nak balik ke rumah orang lain. Okay? Kita mesti balik ke tempat yang menjadi milik kita. Contoh, kalaulah di sekolah kita tinggal di asrama, maka kita boleh guna asrama. Hosteru et kaerimasu. Hosteru et kaerimasu. Okay. Kalau kita pergi berjalan-jalan makan angin, kita menyewa hotel, kita boleh gunakan hotel eh kaerimas. Sebab kita dah bayar hotel tu dalam tempoh yang kita bayar itu adalah dikira kita punya. Jadi tempat tu kita boleh guna sebagai balik ke hotel. Sekarang jom kita tengok sentence pattern. Okay, sentence patternnya simple saja. Subjek wa tempat eh ikimas. Subjek wa tempat e ikimasu. Sama juga untuk verb kimasu. Okay, subjek wa tempat e ikimasu. Dan sama juga untuk verb kaerimasu. Subjek wa tempat e kaerimasu. Okay, nampak tak kenapa dia kita belajar serangkai semua sebab dia menggunakan sentence patterns yang sama. Okay, boleh? Okey, tapi hari ini kita akan tumpukan pada tajuk kita yang ni saja. Okey, kita akan tengok ikimasu. Okey, yang lain tu awak tahu maksud nanti boleh buat ayat. Okey, kita tengok ikimasu. Subjek wa tempat e ikimasu. Subjek ni boleh jadi macam-macam yang selalu kita pakai watashi kan, very popular. Watashi wa tempat e ikimasu. Atau kita boleh pakai nama orang. Kita boleh pakai nama orang, nama lelaki, Ali, nama perempuan, Kasrina, okay. Ataupun kita boleh pakai yang lain, Haha, okay. Kalau kita pakai nama, be careful, bila pakai nama, kita tambahlah sang di belakang. Ali sang, Kasrina sang, okay. Ni adalah subjek. Ini antara subjek yang boleh pakai. Kemudian kita masukkan tempat. Nama-nama tempat ni saya dah bagi dah vocab minggu lepas. Jadi awak boleh ambil dari sana.
Okay, dan hari ini pun saya akan bagi contoh tambahan untuk tempat selain pada yang saya bagi hari itu. Jom kita tengok. So, ini apa dia ni? Okay, apa dia dalam bahasa Jepun? Sekolah. Apa dia sekolah dalam bahasa Jepun? Gakko. Eh, gakko. So, jadi kita boleh buat ayat dah. Watashi wa gakko e ikimasu. Arisan wa gakko e ikimasu. Kasrina-san wa gakko e ikimasu. Haha wa gakko e ikimasu. Jadi kita boleh tukar-tukar Kita boleh tukar-tukar subjek dan tempat. Okey, jom kita tengok beberapa contoh. Ini soalan. Subjek wa doko e ikimasu ka? Okey. Subjek kita boleh masukkan nama. Doko ini where, okay, where, doko e ikimasu ka, nak pergi mana, okay, pergi ke mana, okay, so yang ini adalah questions ya, question. Jom kita tengok contoh yang pertama. Ada dua orang di sini, sepasang, seorang lelaki, seorang perempuan. Adi, Kasrina. Adi-san to Kasrina-san wa doko e ikimasu ka? Adi-san to Kasrina-san wa doko e ikimasu ka? Doko e ikimasu ka, minasan? Doko e ikimasu ka? Coba tengok tak bangunan apa ni? So, ini movie kan? Dia tulis sini movie. So, Ega kan. Desne. Okay, jom kita buat ayat. Jom kita jawab soalan ni. Arisan to Kasrina-san wa doko e ikimasu ka? Arisan to Kasrina-san wa doko e ikimasu ka? Yes, so jawapan dia. Arisan to Kasrina-san wa egakan e ikimasu. Arisan to Kasrina-san wa egakan e ikimasu. Boleh? Okay, simple je kan? So, kita tengok contoh yang kedua. Okay. Contoh yang kedua. Soalan lagi. Subjek wa doko e ikimasu ka? Doko e ikimasu ka? Siapa kali ni? Ali, mata Ali desu ne. Arisan dengan siapa Arisan? Arisan dengan keluarga dia. Kazoku. Ne? Arisan to kazoku wa doko e ikimasu ka? Arisan to kazoku wa doko e ikimasu ka? Doko e ikimasu ka? Apa ni nama tempat ni? So, desu ne. Super desu ne. Super desu. So, jawapan dia. Arisan to kazoku wa doko e ikimasu ka? Arisan to kazoku wa doko e ikimasu ka? Arisan to kazoku wa super e ikimasu. Arisan to kazoku wa super e ikimasu. Hai, daijoubu desu ka, minasan? Hai, mo sukushi suzukimashou. Okey, jom kita tengok. Apa nama tempat ni? Ground. Boleh kita buat ayat? Watashi wa ground e ikimasu. Watashi wa ground e ikimasu. Next. Ni nama tempat apa ni? Ni kan selalu tempat favorite kan ni? Tempat favorite bila habis satu kelas kan tempat favorite. Apa nama tempat ni dalam bahasa Jepun? Toire. Aminasan wa toire e ikimasu. Aminasan wa
toire e ikimasu. Minasan wa toire e ikimasu. Hai, じゃあ次。Apa nama tempat ni? Tai ikukan desu. Jom kita buat ayat. Watashi wa tai ikukan e ikimasu. Watashi wa tai ikukan e ikimasu. Okay. Do desu ka? Wakarimasu ka? Daijoubu desu ka? Bun sukuremasu ka? Okay. Now, selain daripada tempat-tempat yang kita belajar yang saya bagi minggu lepas, kita juga boleh letak nama negara. Contoh kita nak pergi Jepun. Okay. Kita nak pergi Jepun, kita boleh letak Nihon. Macam mana kita nak buat ayat dia? Ayat dia sentence pattern biasa, subjek, buah, tempat, ikimasu. So jadi kita letaklah Nihon. Watashi wa Nihon e ikimasu. Watashi wa Nihon e ikimasu. Selain daripada tu, kita boleh juga letak nama-nama bandar, attraction dalam sesuatu negara. Contoh, doko desu ka? Kore wa doko desu ka? So desu ne. Tokyo Tower desu. Tokyo Tower desu. Hai, jadi ayat dia akan jadi watashi wa Tokyo Tower e ikimasu. Watashi wa Tokyo Tower e ikimasu. Okay? Okay, ini kat mana pula? So desu ne. Malaysia desu ne. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Watashi wa Kuala Lumpur e ikimasu. Watashi wa Kuala Lumpur e ikimasu. Saya pergi Kuala Lumpur. Jadi kita boleh letak apa sahaja tempat yang kita pergi. Kita kena ikut sentence pattern yang ini. Jadi kita boleh buat ayat kita pergi ke mana-mana pun. Okey? Boleh semua? Ini sekarang minasan. Chanto renshu shite kudasai ne. Hai, kyou wa koko made desu. Kyou wa koko made desu. Yoku ganbarimashita. Hai, jaa minasan. Mata raishu. Arigatou gozaimasu. Jaa ne. Bye bye.